Ampunkan dosa-dosa dia. Dan banyak-banyak doa kepada dia. Bagi mereka yang ada apa-apa mengenai arwah, boleh datang berjumpa dengan saya. Nombor telefon saya 019-310-0373. Jadi kalau ada apa-apa masalah ataupun hutang-hutang, bagi-bagi yang arwah tak sempat selesaikan, boleh menerima saya dan akan saya selesaikan. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi kerana hadir. Saya daripada pihak keluarga arwah mengucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum.